macam ada rasa fobia tau terhadap kimia. Bila buka je buku tu susahnya, ya Allah, tak boleh masuk. Nama saya Nurul Izzah binti Muhammad Nazir. Saya bersekolah di SMK Darul Ihsan Selayang Baru dekat Selayang je. Dan Alhamdulillah tahun ni SPM saya dapat 9A+. Buka buku kimia pun saya dah mula takut dengan cikgu kimia tu, macam ada rasa fobia tau terhadap kimia. Bila buka je buku tu susahnya, ya Allah, tak boleh masuk. Balik rumah saya memang tak boleh buat apa-apa, saya memang mampu menangis je lah. Dalam kereta tu, bila mak ayah tanya, dia perasan saya menangis, saya tanyalah kenapa. Saya cakap kimia periksa susah, saya tak faham. Memang kena cari solution lah. Mak ayah saya pun dia concern, dia ambil tahu pasal tu. Ayah saya dia search satu malam pasal apa penyelesaian paling bagus lah untuk ni. Jadi ayah saya come across PTTI dekat internet. Nama dia OTC, Online Tutorial Class. Dengan formula apa saya tak tahu apa. Bila Cikgu Fana mula ajar tu, dia mula tersusun tau satu-satu. Dan bila akhir session tu, saya rasa macam kepala saya ni bukan timbunan kertas lagi tau. Dia dah jadi macam perpustakaan. Teratur, macam boleh tarik balik. Bila Cikgu Atiyah jadi lukis diagram tau, dengan sangat jelas dan diterangkan satu-satu-satu poin, dan setiap poin yang terang dia tu adalah markah. Cikgu Rashdan dengan Cikgu K guna untuk ajar dekat dalam OTC kat PTI ni. Dia akan bagi soalan dan suruh kita jawab, dan kemudian bila dia bincang, dia akan bukan bagi tahu satu je cara nak buat, dia akan bagi tahu cara ni, kalau tak nak cara ni, cara tu, cara tu. Jadi semua murid boleh terima. OTC ni lain daripada yang lain, dia sangat accessible dekat semua tempat. Kat mana-mana pun boleh serius. Kalau saya dalam seminit tu dalam kereta pun saya tengok OTC, kat kedai makan pun saya tengok OTC, pergi melancong mana-mana pun saya buka OTC juga. Memang langsung tak ada alasan untuk tak belajar. Tak payah buat buku, buat phone je.